terakhir adalah Al-Quranul Karim diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala tidak mengikut apa yang kita ada dalam Quran sekarang, Al-Fatihah sampai An-Nas. Tidak demikian. Ya, Al-Quran turun itu Al-Fatihah surat Madaniyah, tapi diletakkan di awal, padahal Nabi di Mekah dulu. Al-Baqarah surat Madaniyah. Sementara Nabi Quran turun pertama kepada Nabi di Mekah. Surat yang pertama turun kepada Nabi Iqra, tapi ada di juz 30. Disebabkan oleh karena peletakan ayat, peletakan surat itu tidak mengikut masa turunnya ayat itu kepada Nabi. Turunnya ayat mengikut kejadian. Peletakan ayat itu disusun oleh Allah melalui Jibril bagi tahu kepada Nabi, ayat ini letakkan di surat ini. Surat ini letakkan sebelum surat ini, setelah surat ini. Macam tu. Oleh sebab itu, di bulan Ramadan, Nabi bertadarus dengan Jibril. Yang namanya tadarus kan baca ayat demi ayat. Jibril baca, Nabi dengar. Nabi baca, Jibril dengar. Macam mana baca ayat kalau tak tersusun? Yang menyusun bacaan tu Jibril. Letakkan surat ini, ayat ini di sini, selepasnya ayat ini, walaupun tak mengikut tartib turunnya di Mekah atau di Madinah, itu sebab Al-Quran ini ada sistem tersendiri yang disusun oleh Allah melalui Jibril alaihi wa ala nabiyina afdhalus salati wassalam. Selama 23 tahun Nabi menerima Al-Quran. Yang pertama turun kepada baginda Rasulullah adalah surat Iqra, surat Al-Alaq, 5 ayat pertama. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram, alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Ini 5 ayat pertama yang turun kepada Nabi. Setelah itu yang kalla innal insana la yatgha ar-ra'ahu istaghna itu turun kemudian. Cuma Jibril kata letak di sini. Jadi ikutlah. Jadi yang mengatur susunan itu Jibril dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Nabi ikut arahan apa yang disampaikan oleh Jibril. Tentunya Jibril tidak turun kecuali dengan izin daripada Allah Subhanahu wa taala. Turun ayat yang terakhir kepada baginda Rasulullah ada 3 pendapat. Ayat apa terakhir yang turun kepada Nabi? Yang setelah itu tak lagi turun ayat kepada baginda Rasulullah. Yang pertama mengatakan ayat terakhir turun kepada Nabi ayat mengenai riba. Innal ladzina ya'kuluna amwalan innal ladzina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladzi yatakhabbathu asyaitanu minal mas. Dzalika bi'annahum qalu innamal bai'u mithlu riba wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Ayat ini adalah ayat terakhir. Pendapat kedua mengatakan bukan. Tapi ayat yang terakhir turun ayat mengenai hutang. Karena masalah hutang ini berat dan orang tak ambil peduli. Ya ayyuhalladzina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuh. Wahai orang beriman, kalau kamu ada hutang piutang, catat hutang piutang itu. Ayat terpanjang dalam Quran adalah ayat hutang piutang. Pendapat yang ketiga mengatakan ayat terakhir turun kepada baginda Rasulullah, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Takutlah kamu kepada Allah akan hari yang kamu akan dipanggil, akan kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dan akan diberikan segala apa yang kamu lakukan. Kalau baik-baik balasannya, kalau maksiat hukumannya juga diberikan dan kamu tiada akan dizalimi. 3 pendapat ini yang mengatakan ayat terakhir kepada baginda Rasulullah ayat yang terakhir turun kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Ini sedikit berkenaan dengan turunnya Al-Quranul Karim kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ambilkan kursi itu Datuk Abdul itu. Datuk depan sini Datuk. Ada kursi kosong. Nah, hada berkenaan dengan nampak lagi bagus mic hari ini. Datuk Abdul datang langsung mic oke. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Pendapat yang kedua mengatakan itulah ayat terakhir turun kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam.
Terakhir sebelum saya tutup ya, kita ahli sunnah wal jamaah meyakini bahwa Al-Quran turun kepada baginda Rasulullah SAW adalah firman-Nya Allah. Dan bila dikatakan firman-Nya Allah adalah yakni perkataannya Allah. Bila dikatakan perkataannya Allah, maka tidaklah sama perkataan itu seperti perkataan manusia. Setiap bahasa pada makhluk ada wujudnya tertentu. Burung ada bahasanya, ya kan? Nabi Sulaiman boleh bercakap dengan burung hudhud, ada bahasa yang difahami. Nabi Sulaiman dapat mendengar bahasa semut. Itu ada bahasa tersendiri dan dipahami oleh manusia. Sementara kalau Allah Subhanahu wa taala yang kita berkeyakinan Allah tidak serupa dengan makhluknya, termasuk pada firman-Nya. Jadi bila kita memahami, bila kita mengatakan Quran itu adalah kalamullah, firman-Nya Allah, ya, hanya firman Allah itu tidak dikatakan Allah ada suara. Macam mana kita baca Quran sekarang, alif lam mim. Ini tidak disebahkan suara ada kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi Allah memilih bahasa Arab untuk menjadi terjemahan firman-Nya Allah. Dan Allah memilih lafaz yang ada dalam bahasa Arab untuk menyampaikan maksudnya Allah pada firman tersebut. Dan dengan demikian kita memahami bahwasanya bahasa Arab ini adalah bahasa yang terpilih daripada semua bahasa karena kekayaan makna yang ada di dalamnya. Satu kata itu boleh dipecah untuk menjadi 4, 5, 6 kata. Kalau kita belajar sharaf dulu kan, kalau kataba yaktubu kitabatan wa maktaban fahuwa katibun wa dzaka maktubun uktub la taktub maktabun maktabun miktabun. Kita belajar sharaf. Kataba boleh ada 12 pecahan. Kalau kita tengok daripada lisanul Arab, satu kata mungkin sampai 1 lembar terjemahannya. Faham dong? Jadi bahasa yang paling kaya itu adalah bahasa Arab pada maknanya. Oleh sebab itu dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala, dan orang ingin membaca, ingin memahami tafsirul Quran tanpa bahasa Arab tak mungkin. Terjemahan tidak dapat memberikan hak yang kita inginkan untuk memahami akan makna dan kandungan Al-Quran Al-Karim. Dalam Al-Quran Allah berfirman, inna anzalnahu Qur'anan Arabiyyan la'allakum ta'qilun. Kami turunkan Quran dengan bahasa Arab supaya kamu paham. Maksudnya untuk paham Al-Quran adalah dengan bahasa Arab. Paham dong? Itu pun dalam bahasa Arab pun juga maknanya begitu luas sehingga berbeza penafsiran ahli tafsir pada lafaz-lafaz yang ada di dalam Al-Quran Al-Karim. Oleh sebab itu Al-Quran ini atau bahasa Arab ini bahasa agama, bukan lagi bahasa orang Arab. Menjadi bahasa agama karena Allah pilih firman-Nya dengan bahasa Arab, dan agama Al-Quran adalah mukjizat agama yang dibawa oleh Rasulullah untuk semua umat, maka Al-Quran ini adalah milik umat Nabi Muhammad untuk dikaji dan dipelajari. Paham dong? Ada beberapa hal yang terkait dengan Al-Quran Al-Karim, nuzulnya dan siapa yang membawanya dan bagaimana turunnya. Saya ingat sudah sampai pukul 7 dan kita akan teruskan dengan bacaan Wirdul Latif. Dan ada beberapa peristiwa yang terjadi di bulan Ramadan ya, selain nuzulul Quran sebagaimana saya jelaskan sebentar tadi, peperangan Badar juga berlaku di bulan Ramadan, Fathu Makkah juga berlaku di bulan Ramadan, wafatnya Siti Khadijah juga di bulan Ramadan, wafatnya Sayyidina Ali juga di bulan Ramadan, dan beberapa peristiwa-peristiwa termasuk daripada peperangan Mesir untuk merampas balik Sinai daripada orang Yahudi juga di bulan Ramadan. Banyak berlaku peristiwa-peristiwa besar di bulan Ramadan. Maka moga-moga Allah Subhanahu wa taala dengan peristiwa nuzulul Quran ini, Allah sinari kita punya hati ini dengan Al-Quran, sehingga Quran bukan dibaca sahaja tetapi dihayati. Seperti mana Quran dahulu menyelesaikan semua problem. Kita kalau tengok permasalahan daripada tarikh 12 Rabiul Awal wafatnya Rasulullah
dan ditutupnya itu Quran, mulai daripada itu menjadi pedoman kepada umat sepanjang zaman. Itu 23 tahun menjadi ukuran macam mana nak selesaikan urusan umat ini adalah dengan Al-Quranul Karim. Seperti mana Nabi berjaya mengubah generasi 23 tahun dengan Quran menjadi umat yang digeruni, disegani, menjadi umat yang mempunyai knowledge, daripada jahil sampai menjadi umat yang disegani dan dihormati dengan Al-Quranul Karim. Kegagalan umat Islam untuk menjaga Al-Quran, kegagalan reputasi umat Islam sendiri untuk mengangkat martabat mereka. Jangan mengharap mengangkat Islam dengan perjuangan kita tanpa Al-Quranul Karim, tak akan mungkin kita akan dihormati atau disegani, ataupun kita termasuk umat yang terbilang tanpa Al-Quranul Karim. Orang yang menganggap dirinya maju tanpa Al-Quran, khayal. Umat Islam yang mengaku dirinya maju dan kita bersaing dalam teknologi dengan macam-macam tanpa dia memartabatkan Al-Quran, yakni menganggap kemajuan yang dimaksudkan adalah kemajuan yang khayal. Tiada ada realitinya. Buktinya berapa banyak orang pakar teknologi tapi dia curi duit orang. Berapa banyak orang doktorat dapat profesor tapi dia menyampaikan perkara yang tak betul. Walaupun ada nilai pendidikannya, tapi tanpa bimbingan Al-Quran tiada mana. Al-Quran membangun jati diri insan. Mari kita sama-sama hayati nuzulul Quran ini untuk kita berdamai dengan Al-Quranul Karim, melazimkan diri dengan Al-Quranul Karim, baca, paham, hayati, amalkan, dan jadikan ianya sebagai imam bagi kita. Maka kita akan terpandu kepada kebaikan di dunia dan juga di akhirat. Amin Allahumma amin. Dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala mengangkat para syuhada ahli Badar dengan darjah yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala tidak mengharamkan kita untuk melihat wajah-wajah mereka nanti di akhirat, dan moga-moga Allah Subhanahu wa taala tanamkan dalam hati dan jiwa kita semangat mereka ahli Badar untuk kita dapat berjuang seperti mana mereka. Amin Allahumma